Bukan sakit, dia rasa mungkin masa kot tadi bila dia jumpa doktor cakap macam tu kan. Dia kata sama, tak ada perubahan lah daripada last year tu, sama juga. Rasa macam tak selesa dada tu kan, sebab macam merangin tu kan. Tu yang semi check ni, dulu pun memang setahun sekali tu biasalah semi check ya. Biasa je, yang tu check tekanan darah. Macam tu je lah, tekanan darah pun selalunya biasalah, normal lah selalunya. Dia akan macam rutin jugalah, last year dah check, this year check sekali lagi. Tak, bukan sakit, dia rasa mungkin masa tu kot tadi bila dia jumpa doktor cakap macam tu kan. Rasa tu macam kita tekan-tekan tangan tempat kan, rasa macam tu je lah, bukan rasa sakit tu dah. Eh, 2-3 tahun lah. Last year tu start check kan. Lepas tu this year main check pula. Dia kata sama, tak ada perubahan lah daripada last year tu, sama juga. Ada kebocoran yang sikit lah kan, dia kata. Tak ada nampak yang tersumbat, lepas tu tak nampak lah, dia kata. Injak tu ada sikit bocok tu mungkin atas faktor usia lah, sebab tak ada simptom bawah kan. Kalau tak ada penat, tak ada apa, hilanglah saya punya rasa keraguan tu kan. Patutnya kalau tak payah tunggu ada simptom lah, mai check setahun sekali ke untuk check up jantung ni. Sebab kita tak tahu ada yang kes-kes yang jadi secara mengejut kan. Tiba-tiba memang check, memang ada tersumbat lah apa semua, tapi tak ada simptom. So eloknya check jugalah setahun sekali tu.